374 kes baru COVID-19 direkodkan. Jumlah kes baru COVID-19 hari ini 19,505. Di Malaysia, 15,096 kes, manakala 73 kes sembuh di dalam. Tahun 2020 pasti meninggalkan memori dan kesan yang mendalam buat penduduk dunia. Tanpa sebarang amaran, COVID-19 melanda dunia bagai tsunami yang muncul tanpa diundang. Satu demi satu negara terhambat dan akhirnya ia melanda Malaysia termasuk Sarawak. Hari berganti minggu, minggu berganti bulan. Tahap kesihatan sejagat mula merosot, aktiviti ekonomi terjejas teruk, semakin ramai hilang punca pendapatan, dan rakyat semakin gusar. Hari ini, saya akan mengumumkan pakej BKSS 6.0 yang merangkumi... Namun suasana getir pandemik tidak melemahkan semangat barisan pemimpin Sarawak. Berbekalkan amanah yang disandarkan kepada mereka, satu demi satu inisiatif dilaksanakan bagi memulihkan negeri Sarawak yang kita cintai. Hasilnya, Sarawak kini berada di fasa pemulihan dan terus mengorak langkah ke arah negeri maju berpendapatan tinggi. Kerajaan Sarawak menerusi Jabatan Pengurusan Bencana Negeri telah membelanjakan lebih RM344 juta untuk menangani pandemik COVID-19 di Sarawak sehingga 10 November 2021. Ia meliputi penggunaan hotel sebagai pusat kuarantin, bantuan pakaian perlindungan diri PPE, pembelian peralatan pengesanan dan makmal molekular ujian COVID-19, makanan dan tempat rehat petugas barisan hadapan, bekalan bakul makanan, pembelian aset dan peralatan perubatan, perbelanjaan program kesedaran COVID-19, perbelanjaan operasi setiap bahagian di Sarawak. Bagi meringankan beban rakyat yang terkesan, Kerajaan Sarawak telah melaksanakan inisiatif bantuan khas Sarawak Kusayang BKSS bernilai lebih RM5.3 bilion. Diskaun ke atas bil elektrik dan bil air yang memberi manfaat kepada sekurang-kurangnya 646,131 pengguna domestik, komersial dan industri dan menelan perbelanjaan RM684.7 juta. Diskaun 25% taksiran kadar cukai pintu untuk 185,819 premis melibatkan perbelanjaan RM240.47 juta. Diskaun 30% cukai tanah berjumlah RM23.68 juta yang memberi manfaat kepada 52,405 pemilik tanah. Diskaun 50% sewa pasar dan gerai beri manfaat kepada 10,165 penjaja dan peniaga kecil melibatkan perbelanjaan RM5.7 juta. Diskaun 50% sewa skim Perumahan Perbadanan Pembangunan Perumahan Sarawak HDC kepada 3,200 penyewa melibatkan perbelanjaan RM9.5 juta. Penangguhan pembayaran premium tanah tahun 2020 dan 2021 kepada 1,791 pemilik tanah melibatkan perbelanjaan RM271.3 juta. Penangguhan pembayaran skim pinjaman industri kecil dan sederhana SPIX kepada 144 usahawan melibatkan perbelanjaan RM1.3 juta. Pengecualian bayaran permit dan lesen perniagaan kepada lebih 10,000 peniaga melibatkan perbelanjaan RM20.66 juta. Pengecualian bayaran sewa bulanan kepada lebih 10,000 pengusaha kecil dan sederhana melibatkan perbelanjaan RM7 juta. Penghapusan kadar faedah 2% kepada 0% skim kredit mikro Sarawak SKMS yang memberi manfaat kepada 40,000 usahawan melibatkan perbelanjaan RM3 juta. Bantuan khas Sarawak Kusayang B40 kepada 783,930 ketua isi rumah dan individu bujang perbelanjaan RM879 juta.
Insentif untuk ketua isi rumah B40 dan individu bujang B40 melibatkan 960,000 penerima dengan perbelanjaan RM970 juta. Tambahan RM70 juta untuk skim kredit Mikro Sarawak SKMS bagi memberi kemudahan pinjaman kepada 40,000 usahawan. RM244.5 juta dana khas kepada 65,000 penjaja dan peniaga kecil melalui Sarawak Pay. Bantuan khas kewangan secara one-off sebanyak RM10,000 kepada lebih 40,000 syarikat perusahaan dan perniagaan yang aktif dan berdaftar dengan Perkeso perbelanjaan melebihi RM400 juta. Ini adalah sebahagian daripada pelbagai inisiatif dan bantuan dari Kerajaan GPS bagi membantu rakyat Sarawak. Untuk mencapai aspirasi ini, GPS telah menggariskan 7 teras strategik, iaitu mentransformasikan struktur ekonomi, memudah cara dan menambah baik urusan perniagaan, membuat laburan strategik, mengoptimalkan perbelanjaan dan penggunaan aset kerajaan, merancakkan aplikasi digital dan penggunaan data, memacu pembangunan yang inklusif, melaksanakan aktiviti ekonomi yang berlandaskan pembangunan mapan. Dengan mandat yang diberikan, fokus utama adalah untuk menyiapkan projek-projek infrastruktur asas sebagai landasan untuk memacu pembangunan ekonomi dan seterusnya menggerakkan sektor-sektor utama dan sokongan yang bakal memanfaatkan rakyat di Sarawak. Sarawak untuk semua, semua untuk Sarawak.